of their intelligence. The formula is hidden somewhere in the premises. All the best for your first mission, Sergeant. Ini mana jalan? Banana. No. Come. Mina dua. Speaker. Mina dua. Speaker. Speaker. Ini mana jalan? Kau. Ini mah hidup ni. Apa ni mana? Dia perlu bicara. Ini mana jalan? No. Come. Mina dua. Speaker. Ini mah hidup ni. Apa ni mana? Dia perlu bicara. Ini mana jalan? Kau. No. Mina dua. Speaker. Ini mah hidup ni. Apa ni mana?